Attention. The final score for the match played between SMK Sheikh Mashhur and St. John will be 9-10 is between school with score. Okay, sorry. Final score for the match between SMK Sheikh Mashhur and St. John will be Sheikh Mashhur holds of 0 and St. John with 19. Thank you. Abdul Razak, SMK Syed Mashhur dan St. John sila berada di tepi padang B untuk bersedia bagi perlawanan sebentar lagi. Kuala Kangsar versus SMS Alam Shah. What?
Ajwat. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Selamat datang ke VI10 anjuran di BKL dan Victoria Institution. Ribuan terima kasih kepada para pengunjung yang sudi memeriahkan program ini, terutamanya kepada para peserta yang menyertai pertandingan rugby Victoria Institution Premier 10 peringkat kebangsaan buat kali kelima. Terima kasih juga diucapkan kepada penaja-penaja program di BKL, Canggih, Abbas, Milo, Gardenia, Strike, 100 Plus, Powerbar dan juga UKM. Jika anda perhatikan di sekeliling padang ini, good afternoon and one Malaysia greetings. Welcome to VI. And KFC at end of the field. Thank you.